Hello Assalamualaikum dan selamat uh, petang tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian. Uh, pada hari yang berbahagia ini saya akan uh, berkongsi satu maklumat kepada tuan-tuan dan puan-puan tentang kaedah untuk membuat uh, form online dan form online ini nanti kita boleh generate terus dalam masa beberapa saat saja untuk produce PDF dan kita boleh bagi kepada um, customer, kita boleh bagi kepada patient, kita boleh bagi kepada sesiapa saja yang kita nak bagi. Uh, tapi fokus saya pada hari ini adalah uh, mengenai Seksyen 15 iaitu Home Surveillance Order uh, kita akan buat satu form um, dan form ini nanti akan diisi oleh um, pesakit sebagai contoh Kemudian form ini akan uh, dihasilkan uh, melalui PDF dan kemudian ianya akan di print oleh pihak kesihatan dan seterusnya boleh disimpan data rekod pesakit ini bagi tujuan pemantauan dan lain-lain so ia sangat berguna terutama dalam um, keadaan uh, pandemik covid yang semakin meruncing di negara kita, semoga ia memudahkan urusan pegawai-pegawai kesihatan uh, untuk membuat pemantauan, untuk membuat um, prediction, ramalan dan juga kawalan kepada penyakit ini, baik mari kita mulakan so pertamanya saya tunjukkan contoh sahaja, ini adalah borang uh, yang telah saya bina dan tuan-tuan perempuan boleh ambil kopi borang ni lah, contoh borang mengenai Seksyen 15 SO ni adalah stand for home Surveillance order. So biasanya ia diisi oleh inspektor kesihatan secara manual. Ha, tapi hari ni saya nak tunjukkan cara nak buat secara automatik dan apabila anda buat secara automatik ni kelebihan anda anda dapat jimatkan masa dan anda dapat uh, empower kepada pesakit tu sendiri, kemudian anda dapat menggunakan teknologi dan data yang anda hasilkan ini adalah data dalam bentuk digital. Jadi anda tak perlu nak key in banyak kali ya. Eh. Uh, sekali isi, anda verify maklumat uh, dengan pesakit sebagai contoh automatik dia akan masuk dalam database dan database ini boleh digunakan untuk uh, Pemantauan, untuk follow up dan berbagai lagi uh, Penyiasatan penyakit dan lain-lain eh. Ok, um, secara umumnya kita ada file rujukan eh. So file rujukan ini saya just letak kat sini uh, Rujukan sajalah okay. Uh, video ni mungkin agak technical saya harap tuan-tuan dan puan yang cuba follow ni nanti boleh pause lah mana-mana yang uh, anda tak sure boleh patah balik eh um, semua bahan yang saya tunjuk ini akan dikongsikan di dalam um, description link video ini so jangan lupa untuk check it out dan dapatkan uh, secara percuma okey nombor, nombor nama dan nombor kad pengenalan okey contoh mungkin kat sini tuan-tuan dan puan nak asingkan so saya asingkan eh nama Okey, kita akan letak kat sini sebagai nama. Kemudian nombor kad pengenalan kita letakkan nombor IC. Okey. Dan uh, saya suka untuk membuat dia secara bold eh. Uh, kerana dia dapat membezakanlah nanti bahan maklumat kita. Okey, alamat. Alright. So kita akan boldkan juga. Kemudian uh, telefon ni biasanya kita akan pakai telefon bimbit ah. Uh, kita akan tulis sini mobile. Okay, so apa-apa ayat yang saya tulis ni sebenarnya kita akan buat uh, seperti mail merge tapi um, kaedah kali ini lebih otomatik dan ia yang sangat mudah untuk tuan-tuan dan puan lakukan kerana dia menjimatkan masa eh. Okay, ini adalah kerja ya. Baik. Kemudian biasanya dalam borang HSO ni uh, kita akan letak nama pegawai eh kat sini. Okey, nanti ayat ni tuan-tuan dan puan boleh lihatlah eh. Nama pegawai. Okey dan ini adalah nombor kad pengenalan pegawai. Nombor IC peg saya ringkaskan saja. Sebab saya nak jimatkan space. Uh, yang penting komputer fahamlah nanti maksud kita apa. Okey ini adalah tarikh bermula uh, seseorang itu diarahkan untuk berada di rumah. Okey ini kita panggil sebagai tarikh mula. Okey ini contoh dan masa. Okey ini masa. Uh, Okey, masa Okey, ni tarikh akhir. Okey ini tipikal lah eh? em um, tarikh akhir. Dan jika tuan-tuan dan puan uh, inspektor kesihatan, uh, pegawai kesihatan awam ataupun uh, sesiapa saja yang terlibat dalam pembikinan borang yang dibuat biasanya secara manual menggunakan uh, tulisan tangan sebagai contoh jika anda mengalami masalah untuk tulis dengan banyak maka ini adalah salah satu kaedah yang sangat mudah dan ianya sangat menjimatkan masa. Dan ianya aa, boleh membantu anda mendapat data digital yang lebih mud, aa, mudah dan cepat untuk buat kajian epidemiologi, terutama apabila berlaku wabak. Eh. Okey, ini nama nama yang berkenaan ini adalah nama pesakit lah. Okey, nama ni mestilah sama dengan nama yang atas ni. Okey, so basically eh, sorry nama pegawai. Yang ini saya mohon maaf. eh, yang Ini sepatutnya adalah nama pegawai. So yang ini adalah nombor IC clerk. Uh, ni adalah pegawai lah, jawatan. So biasanya kita tulis sini uh, pegawai kesihatan lah. Pegawai kesihatan ataupun PKP ataupun PPKP. Okey, tarikh dan masa. Okey, tarikh dan masa ni mungkin tarikh dan masa pegawai kesihatan menerima data ni. So dia juga adalah dari tarikh mula lah biasanya eh, tarikh mula dan kita boleh buat macam ni eh uh, pada okey pada kemudian kita letak masa lah masa So basically kita akan uh, ambil data yang sama seperti data yang atas tadi uh, Cuma beza dia kita akan uh, combine kan uh, pada ni dengan masa ni Ok ni kita boleh panjangkan sikit Pada Ok kemudian kita boleh buat masa dan Masa ni pun untuk makluman tuan-tuan dan perempuan Kita boleh bolkan juga uh, Untuk memudahkan identifikasi Okey tanda tangan ni Biasanya kita boleh buat tanda tangan digital uh, Tetapi biasanya apabila bahan-bahan perundangan ni kita perlukan tanda tangan hidup maknanya tanda tangan tu mesti disain secara live oleh yang demikian tanda tangan ni biasanya kita biarkan kosong lah di mana pegawai akan print eh. kalau anda ada printer yang portable dan lain-lain tu nanti saya akan bincangkan sekejap lagi macam mana kaedah pengurusan datanya ok kat sini kita akan letak nama ok nombor IC ok ingat eh dia mesti ada dua simbol ni eh. nombor IC kemudian tarikh dan masa so ni tarikh dan masa uh, basically akan ambil daripada tarikh mula lah. Okey. Uh, kalau dia berbeza tak ada masalah. Anda set up accordingly lah. Okey. Pada uh, masa kalau dia berlainan maka tuan-tuan puan kena buat sedikit adjustmentnya. Eh. Uh, basically adjustment tu nanti saya tunjuk selepas ni. Okey. Ini pun basically benda yang sama saja. Uh, Okey. Cuma uh, biasanya tarikh daftar online ni saya suka buat uh, kerana dia sangat membantu PPKP ataupun pegawai-pegawai kesihatan ni untuk buat follow up ataupun apa-apa sajalah yang sesuai eh. ok, so borang kita ni sebenarnya dah siap Nah, so the next step yang tuan-tuan dan perempuan kena lakukan adalah basically tuan-tuan dan perempuan kena buat borang online tu pula ok, so untuk memudahkan tugasan saya saya akan tunjukkan sekarang cara buat borang online so borang online ni biasa kita akan pakai google form eh. tapi pada google form ini uh, terpakai juga ketika tuan-tuan dan puan nak buat penyiasatan wabak eh. Jika anda adalah pegawai kesihatan, anda adalah penyelidik, anda adalah um, seseorang yang penting dalam nak buat research dan sebagainya uh, Perkara ini boleh buat eh. dan anda dah siap data collection dia nanti anda nak bagi kepada patient anda nak bagi kepada supervisor untuk ditunjukkan uh, ianya sangat mudah dan berkesan eh. so kat sini saya katakan saya buat HSO database uh, patient Okay, CSO stand for Home Civilian Order eh? Ini biasanya dibuat oleh pegawai kesihatan lah. Alright, dekat sini contohnya saya akan buat um, Home Civilian Order untuk orang individu Maknanya orang yang persoorangan lah So kalau orang yang bawa keluarga Kita mungkin boleh buat uh, beberapa kaedah lain lah Itu mungkin uh, boleh buat boleh buat section eh. Okay, tapi untuk memudahkan kita punya penerangan hari ni Saya akan terus pergi kepada perkara basic eh. So yang pertama ni kita letak dekat sini adalah nama pegawai eh. Misal kata nama pegawai eh. So nama pegawai ini mungkin anda boleh spell out dan terus pegawai ABC uh, pegawai uh, uh, DEF. Ni contoh sajalah eh. required. So apabila pesakit uh, dirujuk kena scan QR code sebagai contoh, maka dia kena tahulah pegawai mana yang interview beliau. Okey, kemudian kita ada a uh, maklumat yang seterusnya Uh, basically uh, kita boleh letak nombor rujukan eh nombor rujukan. So nombor rujukan. Uh, nombor rujukan ni uh, tak perlu pun tak apa. Uh, tapi uh, tak payahlah nombor rujukan tak payah eh maafkan saya tak payah. So kita terus pergi kepada maklumat patient lah senang cerita. Okey nama. Okay, kita boleh minta patient untuk isikan nama, kemudian kita boleh minta uh, kad pengenalan. Uh, biasanya kad pengenalan ni Saya suka untuk gunakan teks eh, Daripada nombor uh, Sebab nanti orang yang lahir tahun 2020 ni Ataupun tahun 2000 Dia akan jadi masalah nanti untuk analisis Ataupun nak buat tabulasi data Jadi saya gemar gunakan kad pengenalan ni Sebagai uh, teks okay. Kemudian alamat okay. Alamat ni mungkin anda nak buat panjang sikit uh, Sebagai paragraf pun boleh Kemudian anda boleh proceed kepada uh, Telefon Telefon so telefon ni uh, of course anda nak dia dalam teks juga supaya kita dapat hubungi dengan tanpa masalah lah so anda boleh letak juga description ni eh. description ni biasa kita akan bagi contoh uh, 012 uh, 12345678 kadang-kadang uh, patient kita tak sure kan apa benda nak letak kat sini so kita bagi contoh then mereka akan dapat id lah so alamat pun sama mungkin anda nak memudahkan uh, pengisian maklumat ni nanti anda bagilah contoh Uh, nombor 123 ah uh, jalan ABC uh, taman DEF okey uh, kemudian uh, nama tempat lah eh, daerah ABC negeri ABC contoh sajalah eh um, kemudian mungkin anda boleh tanya uh, pekerjaan okey pekerjaan So pekerjaan ni um, mungkin anda nak buat dulu multiple choice. Okey, multiple choice ni terdiri daripada contohlah uh, pegawai awam ataupun uh, pekerja swasta ataupun tak bekerja dan lain-lain. Lah. So anda boleh letak je ada nanti dia letak je lah pekerjaan ya. Eh. Okey, kemudian mungkin anda nak masukkan maklumat yang penting lagi adalah yang bawah ni iaitu uh, basically um, tarikh mula dan juga masa eh tarikh mula dan masa ni merujuk kepada tarikh mula dan masa pesakit ini akan diberi arahan kuarantin. Ah so kita boleh pilih lah jenis date eh so kita boleh letak tarikh mula. Okey. Kemudian anda juga mungkin boleh tambah baik dengan satu lagi soalan mengenai masa. Tapi biasanya saya suka buat include time terus eh masa dan Uh, hari sekali kemudian kita akan pergi kepada tarikh akhir so tarikh akhir ni pun sebenarnya kita boleh set kemudian lah uh, tapi kita letak je biasanya inspektor kesihatan akan bagi tahu lah okay, encik, encik kena quarantine start daripada hari ni sampai satu hari yang ditetapkan oleh uh, pegawai kesihatan eh. um, kemudian nama pegawai uh, nombor IC dan sebagainya ok so basically data kita dah siap lah okay, tapi nak nak mencantikkan lagi Biasanya ini yang saya akan lakukan okay, Pegawai ABC ni tadi Saya akan sempang Saya akan letak nombor IC pegawai Katakanlah nombor, nombor IC pegawai tu 1234 eh. Biasanya pegawai pun kita tak bagi full IC Atas sebab-sebab uh, ni lah Sebab-sebab keselamatan eh. 98 6, eh, 9876 ni contoh je lah yang ini IC pegawai ABC yang ini IC pegawai DEF ok so sebenarnya dah selesai kita dah ada nama pegawai nombor IC pegawai tarikh mula tarikh akhir nombor telefon, pekerjaan dan lain lain Ah uh, right. So apabila telah selesai maklumat database ni, maka tuan-tuan dan puan boleh uh, preview lah untuk melihat sama ada uh, fungsi yang telah dibuat ini cantik tak cantik ataupun perlu ditambah baik eh. Alright. Uh, dalam kes ni saya rasa saya berpuas hati. Kemudian mungkin uh, kita boleh pergi kepada responses. Okey, ni step seterusnya lah. Anda pergi kepada responses, pergi kepada select response destination ya. Eh tujuan dia adalah untuk menghasilkan uh, database dalam bentuk spreadsheet yang dia akan diberi oleh Google sebagai Google uh, Google Sheet ok so bila anda tekan tadi dia akan keluar warna hijau ni lah eh? dalam masa beberapa saat dia akan keluar so apa yang akan terjadi basically data tu tadi akan ditabulasi di dalam form respon ni nanti kat bawah ni akan ada tulis form respon eh? Ha, dia adalah sheet ah, Sheet ni ataupun layan kat sini. Ada nampak eh? Form respon. So, biasanya apa yang saya akan buat. Ha, pertamanya adalah uh, kita boleh tambah maklumat dulu. Ha, seperti berikut. So, biasanya saya akan letak dekat sini sebagai import. Okay, import ni tujuan dia adalah saya nak ambil semua data daripada form respond ni. Form respon ni. Uh, bawa masuk ke dalam import. Sebab kita tak nak ganggu data asal yang ada dekat dalam form response ni. So dia kita perlukan ada sedikit coding lah kat sini. Uh, coding ni pun dan template ni anda boleh copy paste tak ada masalah eh. So cara dia anda tekan import range. Import range formula dia dia akan tanya import range uh, data yang mana. So tuan-tuan dan puan akan pergi balik ke respond form response 1 ni tadi, ambil link atas ni. Ambil link, copy eh. Bila saya kata copy tangan saya tadi sebenarnya dah tekan control C, kemudian anda buat inverted comma inverted comma kat atas macam tu ok kemudian anda akan uh, paste pastikan di dalam inverted comma uh, dan yang lebih penting lagi anda akan buat comma ok selepas comma ni dia ada satu command yang penting eh, uh, di mana so cara yang pertama pergi dekat form respon ni ambil dulu link yang dekat url ni ambil copy ok pergi kepada import ni kita akan tulis formula ok ambil yang atas sekali ni A1 ok, sama dengan import range buka kurungan letakkan inverted comma tu comma, kemudian kita perlu namakan response kita ha, inverted comma juga jangan lupa form responses satu, tanda seru eh. kita punya formula adalah seperti berikut, kita akan cakap komputer ha, ambil sheet yang daripada form response ni Ini link dia, kemudian kita akan kata nama dia adalah form response 1 tanda seru kemudian kita letakkan kita punya range eh. range kita adalah A until I tadi tak silap saya kemudian kita tutup kalau salah pun tak apa nanti kita boleh buat modifikasi ok selepas siap kalau kita tengok tadi A sampai I ya yeah, betul A sampai I so selepas dah siap nanti kat sini dia akan tanya tau permission ok so anda bagilah permission allow access So automatically semua data yang di key in nanti sekejap lagi dia akan masuk dalam form respon dan akan masuk juga dalam import. Ah ha, itu dia punya kaedah dia lah. Jadi uh, next step adalah anda membuat pengorganisasian data. Ah ha, pengorganisasian data ni bermaksud anda akan ambil data-data yang berkenaan untuk dimasukkan nanti ke dalam kita punya borang online ni tadi. Ha, ah so dia akan siap teruslah. Okey, mari kita naik cara dia eh error cannot find range or data sheet imported range ok error macam ni memang biasa berlaku disebabkan oleh kesalahan-kesalahan uh, penulisan coding uh. Lah. so biasanya diselesaikan dengan mudah je lah ha, ni jangan lupa cara dia dia mesti di dalam inverted comma kemudian comma form response uh, satu nama dia ha, ni pun salah eh form response space satu dia mesti sebijik nama dia dengan nama form ini ha, jangan silap lah kemudian a double dot i tutup uh, ni dan kita tekan enter ha, uh, selepas itu dia akan import everything ok selepas anda dah buat dua sheet yang utama ni iaitu form respon ni automatic computer bagi import ni adalah uh, dokumen yang diberi tadi yang kita buat okay. kita buat lagi satu sheet okay. sheet yang terakhir ni kita namakan sebagai Uh, data. So data inilah yang kita nak membuat pengorganisasian tadi saya kata. Uh, siapa yang kita nak ambil, data apa yang kita nak ambil, macam mana data tu nanti nak diambil dan lain-lain. Okey, pertama timestamp eh. So timestamp ni penting untuk kita ambil dari segi dia punya tarikh dan masa. Tapi mungkin anda akan confuse. Jadi untuk mengelakkan confuse, paling senang pada pandangan saya anda cubalah masukkan satu data dummy. So kata kita letak nama pegawai, kita letak nama pegawai ini adalah SSS nombor kad pengenalan 1234 ni contoh sahaja alamat kita tulis saja telefon pun kita tulis saja kemudian pekerjaan uh, kita buat je lah apa-apa contoh kemudian masa kita letak je lah tarikh yang berkenaan uh, masa pun kita letak lah 96 misalnya lah, kata uh, sorry ya eh. Uh, 09.00 uh, 09, 09.00 9 pagi tarikh akhir katakanlah 23 contohlah kita sengaja buat dia salah tak ada masalah pun nanti kita suruh komputer yang kira yang betul. Okey apa yang terjadi tadi semua data yang telah di-key in akan di-import secara automatik terus. So sekarang ni kita nak pakai data pada A ni. Nah, tapi kita tak nak kacau form respon nak pakai yang dalam import ni. So ingat cara dia mudah saja kita katakan sama dengan kemudian kita akan tulis sini import range import range buka kurungan macam biasa ambil link lah link dan anda ingat eh, anda nak ambil kolom A uh, A sahaja dulu Contohlah kita buat satu-satu eh. Kita ambil kolom A Sebab kolom A ni ada dua maklumat penting Okey, Maklumatnya adalah tarikh dan masa Okey, Koma kita akan tulis situ import Okey, Macam biasa buat inverted comma first Import Tanda seru kita akan bagi tahu specific range kita eh. So specific range ni nak mudahkan kerja kita akan tulis A2 double dot A1000. Okey, biasanya satu spreadsheet ni boleh buat dalam seribu sahaja. So, selepas seribu nanti kita update kemudian. Kita boleh buat jadi dua uh, ribu sampai ke sepuluh ribu. Itu contoh eh. So, kemudian kita tekan enter lah. Selepas tu to tuan-tuan tekan enter, dia akan loading. Dan selepas loading ni nanti, apa akan terjadi? Dia akan ambil lah maklumat tu tadi ke dalam kita punya um, sheet yang namanya data. Okey, seperti ni. Nampak eh? Ha, tapi ada masalah. Sebab apa ada masalah? sebab saya tak buat dia punya uh, header nanti kita pening eh. so saya insert above saya letakkan lah uh, siap-siap yang ini saya nak date and time ok dan date and time ni kenapa saya import e saja dulu sebab saya nak asingkan date and time ni so saya nak asingkan dia kepada date dan saya nak asingkan dia kepada time so cara dia kita akan buat sama dengan kita tekan split ok split buka kurungan kita ambil lah bahan kita yang tadi Kemudian kita akan tekan koma uh, uh, comma dan kita akan bagi arahan kepada komputer uh, inverted comma, inverted comma dan kita tutup kurungan. So komputer faham ya. Eh? So saya rasa tersilap ni. Kita buat uh, seperti ini. Oh error juga. Saya saya buat lagi sekali. Split buka kurungan bahan kita comma uh, buka Oh, okey. Space bar, buka kurungan, tutup kurungan. So, kita kena ada ayat yang tadi. Eh. Jawapan dia adalah space bar. Eh. Sebab dia dipisahkan ni eh, oleh masa dan waktu dengan cara space bar. So, bila dah siap ni, anda boleh uh, copy lah. Anda copy. Dan anda tekan shift, control, arah ke bawah. Eh. Dan anda tekan paste special, paste formula only. So, apa akan jadi? Dia akan jadi formula lah. Uh, komputer akan tahulah bacaan pertama sampai bacaan ke seribu, dia akan jadi macam ni, uh, reference dia ada error, was not expected because it could not override data in A6 ok, so benda ni biasa terjadi disebabkan oleh anda panggil data tu salah ok, so cara nak selesaikan senang je, anda boleh uh, control V uh, dan biasanya data-data yang kita import ni adalah data yang kita tak boleh usik uh, ok, so untuk membolehkan kita usik biasanya ini yang saya akan lakukan pertama kita akan buat dipanggil sebagai data so data ni adalah data yang dipanggil daripada sebelah tu je so kita punya split ni pun kalau boleh jangan ambil yang dekat sini lah ambil yang dekat sini ok kita adjust balik kita jangan ambil pada A2 kita ambil pada B2 ok so nanti dia akan refer to this column Okey, setelah selesai maka anda boleh copy kedua-dua bahan ni. Kemudian copy control. Okey, saya tekan uh, highlight dua kolom ni, copy control dan arahkan ke bawah. Kemudian anda pergi kepada paste special sebagai formula. Okey, dah paste sebagai formula, so by right dia tak akan error lah. Hmm. Ada error pun sebab anda salah copy lah, anda copy yang sebelah tu. Okey. Uh, silap eh. saya buat semula saya copy yang ini saya copy ini dua lah sebab ini adalah uh, maklumat yang penting untuk kita panggil nanti pada data-data lain kita tekan ke bawah kemudian kita pergi kepada paste ok paste special dan paste formula tu tadi <coughs> ok dia akan jadi macam tu uh, number value tanda seru macam error tak ada masalah sebab ini biasalah data belum masuk kan ha, So apa yang jadi nanti Bila ada data baru masuk Dia akan import Dia akan ada kat sini So bila dia ada kat sini je Dia akan dipanggil masuk ke sini Bila dia masuk ke sini Baru dia akan selesaikan date dengan time ni So date dengan time ni kita akan letak yang kat bawah ni ya Tarikh mula dan masa Okay kita assume Masa diisi tu itulah tarikh mula dia kalau tak dan anda boleh buat adjustment lah nak ubah suai sikit nanti dia punya uh, struktur borang boleh tak ada masalah Okey, yang seterusnya kita pun tahu kita nak import sekejap lagi nama pegawai. Okey, ingat nama pegawai ni ada dengan nombor IC di belakang kan? Ha, so tak ada masalah. Kita panggil juga lah. So cara dia macam mana? Aa, jangan risau. Anda dah ada satu formula tadi. Anda ambil saja formula yang lama dan ubah suai dia punya column name. So column name nama pegawai kita adalah B. Oleh itu apa yang saya akan buat? Saya akan aa, panggil balik data ni tadi. Okay, kita akan letak sini nama pegawai. Okey, nama pegawai kat sini kita akan tulis uh, nama uh, pegawai import. Import ni maknanya kita nak panggil yang tepi tu kan. So kita jangan lupa untuk ambil je formula ni tadi. Ambil je sebab dia adalah pada sheet yang sama. Cuma beza dia adalah pada column. Okey. Kemudian kita tukarlah daripada B ke eh, daripada A ke kepada B. B2 sampai B1000. Selesai so pegawai import uh, ini yang kita nak buat ni tadi kita nak asingkan nama pegawai uh, nama pegawai final lah, biasa saya buat macam ni lah saya buat final, final ni maksudnya kita dah ready nanti nak panggil dia datang ni dan juga IC beliau eh. so cara dia kita akan buat sama dengan okay. Sorry. Okay, ni nama pegawai okay so kita akan panggil nama pegawai ni nanti Aa, kita akan buat satu kolom dululah ok, yang ni kita panggil nama pegawai satu Okey, yang ni nama pegawai satu adalah sebenarnya kita panggil data ok, lepas kita dah panggil data kita akan bagi arahan kepada komputer untuk buat split ha, ni senang ok, split kita splitkan kolom ni dan kita kena ajar komputer bahawa split kita ni diasingkan dengan uh, sempang tu aa, so kita tekan enter so dia asingkan terus nama pegawai dan juga pegawai punya uh, nombor IC so cara dia sama juga saya copy saya copy dua kolom ini dan saya tekan arrow ke bawah ok kemudian saya paste formula only ya kan ada error juga seperti mana yang tadi tak ada masalah uh, sebab data ni belum diperkemas uh, sebab tak ada data kan so dia tak boleh nak run lah. tapi sebenarnya automatically kepala otak komputer dah tahu uh, tunggu data masuk je. data masuk dia proses data masuk dia proses jangan risau Okey, kemudian kita ada maklumat-maklumat lain lah. Contohnya kat nama pesakit sampailah tarikh akhir. Okey, so apa yang saya akan buat. Okey, tengok eh. Ya. Kalau kat sini. Tarikh mula, tarikh akhir. Tarikh mula, tarikh akhir. So, tarikh. Oh, tarikh mula. Tarikh mula kuarantin lah. Okey, so yang ini nanti saya akan panggil je data dia. Daripada C kepada I. Alright. So, kita copy saja maklumat ini so kalau kita malas nak buat apa yang senang bagi saya biasanya saya akan copy terus ok dan kita tampal terus kat sini cuma kita jangan lupalah memberi arahan iaitu C kepada I ha, tak payah buat ni pun tak payah buat nama tadi tu pun ha, buat C kepada I je senang jadi akan panggil dengan nama-nama kolam sekali kalau anda tak confident nak buat satu-satu boleh tapi agak buang masa lah. ha, sebab banyak benda yang kita boleh copy sekaligus dia tu bos. Melainkan anda nak buat manipulasi pada data berkenaan eh. Video ni agak panjang eh. Saya mohon maaf eh. Saya ulang balik semula. Apa objektif yang kita nak belajar hari ni. Kita nak belajar macam mana nak buat online form. Ha, online form yang kalau patient isi maklumat dia akan terus dapat secara automatik. Okey. So kita ada nama, kad pengenalan, telefon, pekerjaan, tarikh mula. Okey ni tarikh mula yang saya cakap tadi. Tarikh mula ni dan juga masa dia. Kita perlu asingkan. Kalau tak nanti dia akan confuse so kat sini kita buat uh, tarikh mula satu okay, tarikh mula satu ni basically kita panggil data je okay, kita panggil data dan anda kena ingat sebelah sini kita ada tarikh mula final pandai tarikh mula final dekat sini kita akan ada tarikh akhir final final ni adalah benda-benda yang memang dah ready nak digunakan je nanti kejap lagi so cara dia sama dengan kita panggil yang sebelah Sorry, kita akan uh, a sama kita cuba buat eh split. Kita ambil data ni. Kita buat splitting daripada original data tapi kat sini saya lupa nak tekan space bar, dia akan error saya tekan space bar. Okey, dia ambil terus. Okey. So bila dia ambil terus, no problem. Uh, apa yang anda perlu lakukan? Ah uh, copy lah. Copy ini dua. Okey, kemudian anda akan paste. Pastekan apa? Paste kan kita punya formula only nanti bila dah siap ni ada lagi uh, data yang ke 10,000 pun kita copy je formula atas nanti dia akan follow accordingly ok ini tarikh final tarikh mula so sebenarnya secara teori semua maklumat yang kita mahu masukkan adalah lengkap dan sudah siap sedia untuk digunakan dalam form kita ok so step yang seterusnya adalah anda perlu install add-on nama install dia adalah autocrat anda kena install dulu lah Okey selepas anda dah install AutoCAD ni, maka anda boleh launch. Nah tapi sebelum tu nasihat saya, anda pastikan nama-nama variable yang ada dekat atas ni tidak mempunyai nama yang sama. Kalau tak nanti komputer punya um, formula dan komputer punya algoritma akan terganggu. So saya dah check kat sini lebih kurang tak ada masalah. So apa yang saya perlu lakukan? Pergi add-on saja, install. Kalau siapa boleh install, pergi kat manage add-on, carilah AutoCAD ni tadi. Kalau tak ada anda install kalau dah ada anda boleh terus pakai add on autocrat launch so saya akan launch terus <coughs> ok selepas anda dah launch maka autocrat ni akan uh, minta anda untuk buat job lah apa job ataupun aktiviti yang anda nak buat so katakan kat sini saya nak buat satu job saya tekan new tadi kemudian saya tulis kat sini HSO HSO eh home surveillance order kemudian dia tanya daripada mana template nak ambil kita akan cakap dengan komputer ambil daripada google drive dan nama dia tadi adalah section 15 ni section 15 ni kan Okay kita akan letak dan komputer akan cuba baca um, sama tak dengan nama yang kita letakkan kalau tak sama dia akan jadi warna merah macam ni which is tak menjadi masalah sebab kita uh, boleh buat uh, pembetulan ni kemudian Okay satu benda yang saya tertinggal tadi adalah rujukan kalau tuan-tuan puan perasan kat sini rujukan saya tak buat kan Okay untuk memudahkan anda membuat benda ni sebenarnya anda save je dulu Okey, selepas anda dah save anda boleh tutup dulu nanti kita sama balik Okey, ada satu yang saya tak letak lagi tadi adalah dipanggil sebagai uh, rujukan eh, rujukan. so saya boleh buat rujukan lah saya boleh tanya jabatan apa rujukan katakanlah kita punya rujukan adalah HAB hospital ABC lah eh. contoh HABC hospital ABC slash UKA unit kesihatan awam hospital contohnya kemudian sempang uh, cough COVID lah contoh kemudian ini kita akan letakkan maklumat running number. Ha, so yang ini mesti anda tertanya tanya, eh macam mana nak buat running number eh? So tidak perlu anda risau. So anda hanya perlu sorry, anda hanya perlu uh, pastikan ianya berbentuk demikian saja. Okey, buat macam ni aje. Uh, sorry, jangan ada sama dengan lah nanti diingat formula. Kita buat macam ni aje. Uh, bila kita dah buat macam ni, kat sini kita buat running number. Running number ha, So running number ni tuan-tuan dan -tuan puan-puan tahu Kita boleh buat nombor 1, nombor 2 Kita boleh ambil ni Dan kita boleh generate lah ha, Kita boleh tarik sampai ke bawah Ataupun kita uh, fill up lah Kita masukkan running number ni Tapi untuk tujuan uh, contoh ni Saya buat secara kampung lah itu saya segit ha. Uh, so bila dah segit Dia akan masuk lah kat bawah ni Okey, saya teruskan Sampailah sibuk Okey, selesai So kita dah ada running number 1 sampai 1000 ni tadi So tadi kita dah belajar Cara-cara uh, untuk kita buat Allahu Akbar Tadi kita dah belajar cara-cara untuk asing ha, Kali ni saya nak ajar cara-cara untuk gabung pula Macam mana nak gabungkan yang ini dengan running number ni kan okay. Cara nak gabung ni kita akan buat macam ni lah Rujukan final macam biasa seperti yang saya cakap tadi apa-apa benda kita finalkan supaya kita tahu benda apa nak ambil ok kita akan ambil bahan ni sama dengan ambil bahan yang berkenaan kita akan buat formula uh, catnet catnet ni anda kena tekan dan uh, tanda inverted comma space bar ok anda perlu tekan lagi satu inverted comma contoh yang ini kita tak nak dia ada jarak kita nak dia gabung so inverted comma terus kita akan tekan dan dulu uh, dan simbol dan ni iaitu shift 7 ambil dan dia akan gabung uh, so dia dah tergabung eh? so cara yang paling mudah control C uh, tekan control shift arrow down ke bawah kita akan pergi pada paste special dan kita akan paste formula uh, tampal formula tu tadi so formula dia akan jadi uh, kelakarlah kelakar lah tapi tak apa sebab ada apa-apa saja running number yang masuk dia akan ada so untuk memudahkan urusan juga anda boleh copy je terus sebenarnya benda ni anda boleh copy je terus ok copy terus paste special paste formula ok uh, tapi untuk makluman semua biasanya running number ni adalah bukan kita isi tau running number ni biasanya jabatan yang bagi so saya jadikan dia real lah saya padam so running number ni nanti uh, pegawai kena masukkan uh, so maafkan saya dekat sini tadi soalan tidak ada running number so mungkin tuan-tuan puan boleh tambah lagi satu soalan lah namanya uh, number number rujukan nombor rujukan ni adalah pegawai yang akan isi lah. So pegawai yang akan isi. So untuk mengelakkan uh, ada patient yang isi, maka kita boleh letak macam satu teks kat sini. Uh, so dia mesti ada ada uh, ni lah contain uh, perk apa benda. Uh, so bila ada perk dia akan sorry kita boleh letak number kemudian number um, oh, kita boleh letak text lah kita letak text eh. Yang ini adalah untuk tujuan pegawai uh, memberi maklumatlah maklumat lah nanti kepada pesakit. Itu pesakit okay, awak nombor satu, saya tidak akan tulis nombor satu. Kosong satu ke dan sebagainya. So, maklumat itu nanti akan uh, generate automatic dekat dalam uh, kita punya form respon nanti. Okay. So, itu contoh dia. Uh, kita dah siap dah tadi. Okay. Um, selepas anda dah siap semua data-data ni tadi maka nanti running number ni pun anda buat benda yang sama import juga seperti mana saya cerita kemudian kita nak gabungkan maklumat-maklumat ni kita pergi pada autocrat kita launch balik semula ok um, kita pergi balik kepada bahan kita oh dia tak save pun tadi eh saya mohon maaf kita buat balik ok kita punya nama job ni tadi adalah uh, HSO ok next kemudian template kita akan kata use so, komputer akan cuba baca um, arahan kita tadi, yang dalam bracket bracket tu, dia boleh baca ke tidak, kalau dia tak boleh baca, kita akan ajar komputer untuk mapkan, so yang ni kita letak uh, ingat eh, kita bukan ambil form response anda perlu ambil data, sebab data ni yang telah di finalize lah, Entahlah kita susun, kita cantikkan, kita buat itu buat ini, so kat sini kita boleh letak rujukan final, rujukan, rujukan final nama, kita boleh biarkan sebagai nama ok, nombor IC, kita boleh biarkan sebagai kad pengenalan Okey, alamat kita biarkan sebagai alamat. Mobile kita boleh ambil telefon. Okey, kerjaya kita boleh ambil pekerjaan. Okey, kemudian kita boleh letak nama pegawai. So ingat eh, nama pegawai tadi kita dah ada nama pegawai final dan juga nombor IC pegawai final. So IC dia lah sebelah dia. Okey, kemudian masa. So masa ni adalah masa masa kita letak dia lah dulu. Time eh, kita letak dulu time. Tarikh akhir adalah tarikh akhir Nama pegawai macam biasa Nama pegawai final Tarikh mula adalah tarikh mula final Ok selesai So kita tekan next So nanti file ni akan dihasilkan berdasarkan apa So contoh Saya akan guna kat sini sebagai nama lah. So maknanya Penghasilan dia adalah by nama Nama siapa? Nama pesakit sebagai contoh eh. Dan dia akan hasilkan apa? PDF so, dia akan hasil individu PDF Ok kemudian kita boleh tekan next Okay, dia akan tanya folder mana nak letak. So, dalam kes ni, uh, anda boleh buat satu folder baru. Ha, tapi, untuk tujuan simplicity, saya just cakap masukkan dalam folder saya, folder COVID ni. Ha, mungkin dalam folder COVID ni, kita nak letak satu folder khas untuk output pun boleh. Okay, kita tekan next. Okay, ni condition. Condition ni contoh, uh, bila pesakit ataupun orang ni telah memenuhi certain-certain kriteria barulah pdf dia dihasilkan pun boleh kita buat algoritma tu eh? tapi yang ni mungkin kalau ada komen baru saya akan cerita Okay, share document. Biasanya kita mungkin nak share document ni so that kita boleh hantar dekat pesakit tapi oleh kerana kita tak minta email so tak payah. Kita just nak nanti produce dia punya. Okay, run from triggers. Kita tekan yes. Maksudnya, bila orang key in dia, dihasilkan. Bila orang key in dia, dihasilkan. So, bila dia dah dihasilkan, dia boleh uh, di print oleh pihak kesihatan. Tapi kalau nak letakkan uh, email, maksudnya dia dia submit je, dia, dia dapat email, anda boleh setting dekat email tadi. Eh? Make sure kita tanya soalan pasal email lah Kalau tak tanya soalan pasal email nanti tak dapat lah Kita tak dapat email dan kita tak boleh nak submit Kepada uh, pesakit berkenaan Baik setelah dah siap ni sebenarnya Anda boleh tekan run job So job ni akan di run Ataupun dijalankan untuk Satu cubaan yang pertama lah Okay So basically apa yang terjadi nanti Adalah borang tadi dah siap Di pdf kan mengikut nama masing-masing uh, Okay So anda boleh tunggu untuk lihat lah. So basically inilah uh, form yang berkenaan uh, uh, Malangnya saya dah tertekan run ni Dia run semua sekali So saya boleh tutup lah okay. Uh, dia tak perlu run semua sekali pun Dia patut run satu je uh, Okay ini contoh data kita yang telah siap uh, So data kita dah siap ni kita boleh terus print Nampak? Uh, so kita ada rujukan hospital kepada nama dan sebagainya So pegawai ABC pegawai mana yang ambil dokumen tu tadi automatik akan didaftarkan di sini Okey selepas dah didaftarkan maka anda boleh terus print lah. dia akan jimatkan masa Okey saya mohon maaf eh. dia akan jalankan benda ni uh, dan anda tak boleh nak nampak live dia lah Okey by right uh, dia, dia tak jalan lah okay. by right dia tak jalan lah sepatutnya Okey saya saya cuba matikan arahan tu tadi supaya saya dapat buat semula agar anda nampak lah nanti sebab selepas ni saya nak test satu contoh macam mana kita key in dia akan terus hasilkan ok saya akan delete job ni dan saya delete juga dia punya output ok ok yang ni pun saya delete kan juga supaya algoritm ni tak berjalan saya sedang memberikan confuse dia sebenarnya so dia sebenarnya telah dipaksa untuk stop buat kerja ni Uh, tapi saya tengok dia masih jalankan kerja dia sama. Okey sebab sebenarnya dokumen tu tak ada. Okey dokumen tu tak ada. Okey dia tak nak delete. Okey tak ada masalah. Oleh kerana dia tak nak delete kita biar je lah sebab uh, dia nak hasilkan lah. tapi basically uh, bila kita datangkan triggers tu tadi maknanya um, apa yang akan terjadi adalah dia akan hasilkan untuk anda apabila ada submission so itulah lebih kurang macam mana cara kita nak buat sistem ni ha, nanti output dia akan keluar dekat dalam kita punya folder ni lah ha, okay. ha, ni contoh yang tersilap setting lah ha, tapi basically anda akan dapat uh, yang macam ni lah bila anda ada